Assalamualaikum dan hello guys, kembali lagi bersama saya Nazif Nasharuddin, pecinta game mobile anda. Okey, jadi hari kita akan menyambung kembali perjuangan kita dalam game Shortride ya. Jadi pada episod hari tu kita main sampai level 11. Jadi hari ni kita akan sambung level 12. Jadi kalau korang suka aku tengok aku main game ni, jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Subscribe banyak, like banyak. Dan jangan lupa follow Instagram aku, Nazif Nasharuddin. Link ada dekat description box dekat bawah. Jadi tanpa tunggu lama, jom kita start. Okay guys, kita dah berada dalam game level 12 ya. Macam biasa kita naik basikal satu tayar. Okay, kita ngeng, kita lompat. Oh, bukan. Kita kena naik pokok ni dulu. Satu. Okey, lepas stop. Sila stop, kita stop. Okey, dekat park. Okey, lepas. Okey, tangga. Oh, ada danger. Oh, ni je. Naik. Oh, ada bintang. Okey, dapat bintang yang pertama. Okey, ada tanda amaran lagi ya. Oh, ada bom. Kita kena lompat je kot. Okey. Sungguh senang ya. Kita hanya perlu lompat dan lompat. Okey, sini ada tajam-tajam paku. Kita perlu lompat saja. Okey, dapat bintang kedua. Okey, tanda danger lagi. Oh, ada mata. Oi, tengok apa bro? Kejap kita lepas ni. 1 2 3. Oh, okey, lepas. Easy peasy. Okey, kita kena naik. Apa tu? Oh, dia sudah turun. Okey. Dah lepas. Dah lepas. Easy. Okay guys, kita dah berada dalam level 13 ya. Okay, dia tulis sini break. Apa maksudnya? Break. Okay, break. Okay, break. Oh, okay, break. Oh, okay, paham. Ada boom. Kita lompat je. Okay, dia sudah stop. Kita stop. Oh, ada ni. Jalan je. Okay, benda ni. Lompat je kot. Oh. Okey. Kita ambil bintang yang pertama. Oh, silap. Weh, nak bintang. Alah, tak dapat bintang. Tak apa, kita teruskan. Okey. Jalan. Empat. Okey, lepas. Apa ni? Okey, bintang yang kedua. Okey, faham. Kita ambil laju sikit. Kemudian, laju. Ngeng. Ambil bintang. Okey, dapat. Oh. Okay, sorry, silap. Start. Okay, dia sudah break. Kita ambil break kot. Kita lompat je. Kita cuba. Okay guys, kita dah berada dalam level 13. Jadi kat sini dia tulis break. Jadi maknanya kita kena break. Okay, break. Oh. Putus kaki kita. Okey, tak apa. Kita akan melepasi level ni dengan hanya satu kaki dan lompat. Wow, kaki dia. Okey. Pas.
Okey, sini ada bom. Lompat. Okey, bagi bom tu meletup dulu. Okey. So kita ambil bintang. Okey. Oi, ada gergaji. Okey, pas. Sedih betul lah kaki dia. Okey, kita naik. Set, ambil bintang. Okey, kita stop. Tunggu dengan kesabaran dan ngeng. Okey, lepas. Okey, ada lagi. Okey, kita jalan elok. Okey, okey, lepas. Easy peasy, okey. Oh, kita bagi dia letup dulu. Lompat je lah. Okey, lepas. Okey, go. Boom. Suruh kita lompat dia, suruh kita lompat. Okey. Lompat. Weh, bintang. Lompat je lah terus. Okey, kita cuba lagi sekali. Break. Okey, kali ni kaki kita tak cabut. Okey, lompat. Okey. Senang. Kita terus lompat. Ambil bintang. Okey. Okey, dia sudah stop. Okey, kita lompat. Okey, lepas. Easy. Setelah kita ambil bintang. Okey. Sini okey lagi. Okey, tunggu dia naik. Kita ngeng. Okey, lepas. Sabar, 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 sabar. Slow, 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 slow. Okey, lepas. Kita bagi dia letup dulu. Okey. Okey, kali ni kita try laju. Ambil bintang terus. Finish. Okey, lepas. Finish level 13. Okey guys, kita dah ada dalam level 14. Kali ni kita naik basikal yang ada 2 tayar. Okey. Kita tunggu, okey. Jalan. Okey. Kita okey, lepas. Okey, jalan lepas lepas. Haya betul ni. Kita bagi dia pecah dulu. Okey, slow, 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 slow. Slow, slow. Okey, di sini kita naik. Di sini kita naik, good. Oh, uish. Ding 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 ding. Okey, naik. Okey. Okey, stop. Okey, sebab benda ni ikut. Okey, lepas. Naik tangga. Eng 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 eng. Oh, sungguh nice. Okay, risau kita naik lagi macam tadi. Okay, faham. Okay, slow, slow, slow. Game ni perlukan kesabaran yang tinggi, okay. Kita slow. Ada apa tu? Ada apa tu? Ada apa tu? Ada apa tu? Oh! Tak apa, hidup lagi. Move it. So, kita tolak. Yeah. Okay. Okay. Oh, so kita naik ni. Okay, lepas. Ada tiang. Okay. Senang eh, level 14. Rekod. Tak tahu rekod ke tak. Kurang ajar. Okay guys, kita dah ada dalam level 15. Macam biasa. Okay. Naik sekali lagi. Okay, lepas.
So kita tolak juga. Okay. Silap. Salah tekan. Okay, lepas. Okay, lepas. Apa tu? Oh, ada lift. Ingat panah. Tak naik pun. Okay, dapat bintang. Okay. Dengan IQ yang sangat tinggi, benda ni mudah ya. Okay, kita bagi dia letup dulu macam biasa. Oh, letup. Mantap. Okay, ni. Oh, dia suruh kita turun bawah. Okay, tak apa, kita ikut je. Okay. Jatuh lagi. Teruskan. Mesti kaca, mesti berdarah sekejap lagi. Kan dia kata? Dekat leher pula tu. Kena lagi. Kena slow. Okay, lepas. Bintang yang ketiga dan lepas lagi. Senang, easy, mudah. Okay? Okay guys, kita naik troli kali ni. So kita naik je. Okay, faham. Macam mana tu? Okay. Tak tekan apa-apa. Terus lepas. Okay, tak apa. Okay, ni mesti dia suruh kita turun bawah. Kita cuba stabilkan. Okay, stabil. Stabil. Okay, stabil. Okay, sungguh stabil. Naik atas. Okay. Ni faham. Okay, kita tunggu sini. Okay, sini. Berlaku sedikit pendarahan ya. Okay, darah berhenti. Okay, kat sini kita stop. Dengan punggung yang masih tercucuk. Mantap. Okay, kita tunggu kemudian kita jalan terus. Oh my god. Okay guys, kita dah sampai tempat tadi. Dengan punggung yang tidak tercucuk apa-apa. Okay, kita tunggu benda ni melintang dulu. Okay, jalan. Okay, lepas. Ada boxing. Ini mesti Mike Tyson punya. Kita tunggu dah naik. Okay, lepas. Okay, stop. Okay, kita stop. Dia suruh kita naik. Okay, faham. Naik. Okay. Kita terus saja. Okay, dia suruh kita turun bawah. Kita akan cuba stabilkan. Stabilkan dan dia suruh kita. Tayar wey. Bug wey, game wey. Tayar wey. Sebaik. Okey, lepas lagi. Easy, mudah, senang, mantap. Sombong amat. Okey guys, itu saja video untuk kali ini. Kalau korang suka aku main video, kalau korang suka aku main game Shortride ni, tekan like banyak-banyak, subscribe banyak-banyak sebagai tanda korang sokong aku main game ni. Aku memang nak habiskan game ni sebenarnya. Tapi kalau korang nak lah. Okay guys, jangan lupa like, comment, share dan subscribe video ni. Dan jangan lupa like video ni dan subscribe channel aku Nazif Nasharuddin. Dan jangan lupa follow IG aku Nazif Nasharuddin. Link ada dekat description box dekat bawah. Sampai jumpa di video yang seterusnya. See ya.